kita unboxing kereta. Ini bajunya kereta. Pilihan ini. Ini pantainya. Ini kereta. Ini ya. Beliannya. Ya, belian. Ini ya. Ya. Ini ya. Ya. Ini bikian. Yang ini belian diculik. Diculik. Ayo kita buka sekarang. Nah, ini keretanya. Ini sayangnya. Dadah ya kawan-kawan, kita udah unboxing. Ini unboxing dulu, dibuka deh. Wah, ini keretanya, harapnya. Ini gerbongnya, gerbong Kereta. Diangkat, dilihat, diangkat harus dilihat. gerbong setom ini. Ini gerbong bulldozer. Ini gerbong cakruk. Ya. Dadah teman-teman. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.